harapan saya memang tinggi. Saya ingin melihat bahawa pembangunan itu terus berlaku di kawasan yang saya wakili, iaitu Cemoreng N34. Pembangunan ini saya rasa boleh dilakukan melalui beberapa strategi, iaitu melaksanakan beberapa projek. Antaranya yang saya utamakan ialah pembinaan jambatan Igan, yang mana jabatan ini akan merancakkan lagi pembangunan di kawasan N34 dan kawasan di sekitarnya. Buat masa ini, yang tiada jambatan itu, pergerakan adalah terhad. Demikian juga pergerakan barangan terhad. Dari ini cuma beroperasi sehingga 12 malam. Lepas itu, dia tak ada komunikasi lagi. Jadi saya harap dan kerjaan nanti membina jambatan Ikan ini secepat mungkin. Inilah harapan saya yang pertama lah. Okay? Dan yang lain tu projek, contohnya projek bekalan api. Harap semua rumah dapat dibekalkan dengan bekalan api dan juga air. Inilah yang diutamakan. Kita nak rakyat sejahtera. Dekat ini, saya sangatlah berpuas hati terhadap pembangunan sebab saya lihat kemudahan asas itu telah disediakan. Apa yang saya perlu buat sekarang ialah saya nak menambahkan lagi. Contohnya jalan. Kita nak besar dan lebarkan jalan. Lepas itu jeti kita nak tambahkan. Semua memerlukan penambahan.